Okay, dan ubi kusuk dah siap, so sedia untuk dimasak. Alright. Hai semua, hari tu nak masak daun ubi kusok campur dengan babi tin yang warna hijau. Untuk bahan-bahannya, babi tu lebih kurang dalam RM9 ke RM8. Bawang putih dengan halia dan ubi. Dan ubi tu perlu digosok dulu lah. Okay, dan ubi kusuk dah siap, so sedia untuk dimasak. Alright. Sikit minyak, banyak. Oke, masukkan bawang, lihat. Oke, satu sampai haus. Tin babi ya. Stew pork. Warna kuning yang mandi banyak isi. Okey, buka lah. Isi dalam sok semua ada. Okay, kita tunggu sampai air mendidih. Kita tunggu sampai airnya mendidih. Dan kita masukkan daun ubi kusok tadi lah. Api sedang-sedang je lah. Okay, air dah mendidih ya, boleh masukkan ubi lah, daun ubi ya. Okay, kita masukkan daun ubi kusuk tadi ya. Masukkan daun ubi kusuk, air dah mendidih ya.
Menu tu sesuai untuk dua ke tiga orang makan lah. Mun masa dia mau makan banyak ke dua orang cukup lah. Tambah air sikit. Okey. Sambal kuah banyak. Tambah secukup rasa sedikit. Satu sudu cukup. Tambah sos tiram sedikit dalam satu sudu makan lah. Okay, kita tunggu sampai dalam ubi dah kekuning-kuningan sikit, kita masak. So kita akan rasa lah. Nampak ke muka? Untuk first video untuk YouTube tu, pelak support lah. Pelak mungkin agak lama-lama ada banyak skip video. Rasa kuah. Oke, masih cukup. Tambah gula sikit sebab mau masak dalam ubi tu, selalunya mau ada tambah gula sikit lah, pakai buangnya pun bau bau dan faham ada orang Iban ada bopang ya. Setengah sudu ke. Bagus guys.
Okey, daun ubi dah mau masak dah tok. So kita tunggu selama lagi kita angkat lah. Boleh dihidam. Okey, daun ubi dah masak dah. Ha, ya daun ubi tadi. So mau hidang lah. Kelak kita rasanya lagi lah. Alright. Kita dalam mangkok lah. Okey, daun ubi masak babi tin stew pork yang warna hijau ya, dah siap. So selamat mencuba resepi tu. Bahan-bahan boleh rujuk dekat description lah kelak. Okay, alright. Kita bawa makan tu. Okay, bye. Jangan lupa subscribe, like, comment dan share video tu. Okay, thank you.